Satu, berapa? Satu sama. Dua satu. Dua sama. Tiga. Dua. Empat tiga. Lima tiga. Empat lima. Sama kuat. Lima sama. Enam lima. Tujuh lima. Main 31 poin kan ya. 31 poin ya? 31 poin. Ah, 31. 31 ya? Delapan, lima. Sembilan lima. Enam sembilan. Sepuluh enam. Tujuh sepuluh. Sebelas. Tujuh. Lapan. Sebelas. Sembilan, sebelas, sama kuat. Dua belas, sembilan. Sepuluh, dua belas, sama kuat. Okay, Doran.
12 sama kuat. Nampaknya kijang liar mengejar dari belakang. 11, 12. Bilang fit. Sekali lawan si Doren. 11, 12. Woi, main nih. Ketawa si Doren sama kucing. 11, 12. Sebelas, Rizal 50 ringgit ya kan? Kau ikut budget kan? 13, 11. Empat belas, sebelas. 10, 10, Scott. 15, 11. 31 kan? 31. Ya, 31. Dia pro, profesional juga dia, Doren. 12, 15. Tidak, beating kan 50 ringgit. Oh, enggak lah. Enam belas, dua belas. Nampaknya wanita muslimah mendului lelaki jahil ya. Apa? Tidak boleh. Woi, masuk. Okey lah, anda apa? 13, 16. Tujuh belas, 13. 14, 17. Kapus-kapus si wajit ini. Baru aku nampak dia penat ni kali. 15, 17. Sama kuat. Ambil lepas. Lapan belas, 15. Kuat. Nah, iya, perlawanan anu nih. 19, 15. Mistik itu saya. 16, 19. Woi, mana ada min keluar gelenggang? 16, 19. Okey juga wajib ni tu, business dia kuat kan? Kuat dia. Kalau dia pandai kan? Ini ada business lah. Jadi kalau main double memang susah mau. 20, 16. Betul tak? Posisi dia tu, apa ni pampang?
17-20. Nampaknya. Oi. Macam mana tu? 17-20. Tidak, 31 ni. 21-17. Sembilan belas dua puluh satu. Sama kuat. Lelaki jahlia mengejar dari belakang. Dua puluh dua sembilan belas. Dua puluh dua puluh dua. Kasih dia pinjam je. 23, 20. 23-20. Ya. Kuat dia punya pukulan. 23-20. Ya, 3 biji. 21-23. Dua puluh empat, dua puluh dua. 25, 22. Kenapanya Encik Majid mengalami tekanan mental. 23, 25. Sama kuat. Ya. 26, 23. Dua puluh empat, dua puluh enam. Dua puluh tujuh, dua puluh empat. 25-27, sama kuat. Woi, bukan suka dikalahkan. Tapi ambil nafas dulu. Soalnya mau
28, 25. Dua puluh tujuh, dua puluh delapan. Sama kuat. Ambil nafas dulu. Ambil nafas dulu. Dua puluh sembilan, dua puluh tujuh. Boleh. 28, 29. Dua puluh sembilan sama. Sama kuat. Untuk wanita muslimah 29. 30 sama? Enggak, 30 sama? 30 sama? 30 sama? Eh, 29, 30. Eh, 29, 30. 29, 30. Oke. Main saya kawah. Ok.